Malaysia tak punya nyali hadapi Cina, kagumi sikap tegas Indonesia. Baru-baru ini viral mengenai pengibaran bendera Cina di negara bagian Perak. Di saat bendera Cina berkibar di Malaysia, Indonesia justru dengan tegas mengusir kapal Cina yang memasuki wilayah perairan Indonesia. Pengusiran kapal Cina itu menunjukkan betapa tegasnya Indonesia dalam mempertahankan wilayah teritorinya. Kejadian ini nampaknya mencuri perhatian Malaysia, yang dimana menurut mereka Malaysia sendiri tak sebanding dengan Indonesia. Menteri, saya dah sebut dan Yang Berhormat telah bagi jawapan, tapi saya tak dapat jawapan yang terang, iaitu di mana Menteri daripada Alor Gajah ni berkata bahawa Laut Cina Selatan selamat, terkawal dan terbuka. Tak faham. Selamatkah Laut Cina Selatan sekarang? Terkawal ke teman tidak? Apa maksud terbuka? Terbuka yang saya tahu adalah laluan tanpa di anchor south. Tapi apakah benda ini berlaku? Kita lihat bahawa ni Indonesia telah menghalau kapal-kapal nelayan Cina yang cuba masuk ke Indonesia. Indonesia saya ucap tahniah sebab dulu menterinya lagi hebat, iaitu dia bom habis semua kapal-kapal yang masuk ke Indonesia dan orang tak boleh masuk. Tapi sekarang mula mereka masuk ke kawasan Natuna dan mereka telah kejar. Entah apa sebab pastinya, tapi muncul dugaan Malaysia tak punya nyali menghadapi Cina. Hal ini berbeda dengan apa yang dilakukan Indonesia. Ketika tahu ada kapal-kapal survei dan Coast Guard Cina di Natuna Utara, Indonesia langsung bergerak cepat mengirimkan kapal perang ke sana. Pernah pada September 2021, Indonesia melakukan manuver berani menghadapi kapal survei dan Coast Guard Cina di Natuna Utara. Indonesia mengerahkan KRI Bontang untuk mengusir unsur Cina dari Natuna Utara. Pada Senin, TNI Angkatan Laut mengerahkan KRI Bontang 97 ke lokasi yang sama. Catatan pelacakan kapal menunjukkan bahwa kapal itu mengikuti pergerakan Hayang Dizi di Blok Tuna, ladang minyak dan gas penting di Laut Natuna Utara. KRI Bontang 97 sejak itu ditarik ke Pulau Natuna. Lapor rfa.org pada 17 September 2021 lalu. Panglima Komando Armada 1 TNI Angkatan Laut Laksamana Muda TNI Arsyad Abdua menegaskan, bila Indonesia selalu siaga di Natuna untuk menghadapi eskalasi seperti ini. Sekali lagi, quick response adalah senjata utama Indonesia di Natuna. 4 KRI kapal Indonesia berada di Laut Natuna Utara. Kami ingin memberikan kepercayaan kepada nelayan atau pengguna laut di Natuna Utara dan laut terkendali karena keberadaan KRI di sana, ungkap Arsyad kepada rfa.org. Di Asia Tenggara kita berada di tempat yang paling bawah. Vietnam jauh ke hadapan, Indonesia nombor 1, kita sekarang terkebawah. Di tahun 70-an kita berada teratas. Malu kita kalau pergi peringkat antarabangsa sekarang. Tapi saya akan berusaha menjadikan Malaysia great again, akan jadi nombor 1 semula. Indonesia sekali lagi mengusir kapal pengawal pantai Cina di Laut Natuna Utara, mencetuskan satu lagi ketegangan berhubung sempadan maritim. Jurucakap Badan Keamanan Laut Bakamla, Kapten Yohanis Antara, mengesahkan insiden itu berlaku kemarin. Beliau mendakwa ketika KN Pulau Dana 323 berkomunikasi dengan kapal Cina melalui radio, kapal CCG 5402 mendakwa ia sedang melakukan rondaan di perairan itu dan meminta kapal Indonesia supaya tidak mendekat demi keselamatan pelayaran. Namun permintaan itu tidak diendahkan oleh KN Pulau Dana 323 yang bekerjasama dengan kapal peronda Tentera Laut Indonesia KRI Sutedi Sena Putra 378 dan KRI Bontang 907. Agensi berita Antara melaporkan Yohanis berkata kapal CCG 5402 milik China itu turut membuat beberapa percubaan lain sepanjang Oktober 2024. Katanya kapal China tidak hanya menceroboh perairan Indonesia tetapi turut mengganggu aktiviti tinjauan seismik arwana 3D dan pemprosesan data yang sedang dijalankan oleh PT Pertamina East Natuna di kawasan Laut Natuna Utara. Tambahnya berdasarkan Konvensyen Undang-Undang Laut UN Clause 1982, pelantar benua Indonesia di Laut Natuna Utara diakui di peringkat antarabangsa yang memberi hak kepada Indonesia untuk mengeksploitasi dan meneroka sumber asli di kawasan itu tanpa sebarang gangguan dari negara lain. Sebenarnya cadangan tukar nama Laut Cina Selatan ni sejak dulu lagi dah ada. Dan saya puji Ahli Parlimen Tumpat YB Mumtaz yang bawa cadangan ini ke dalam Dewan Rakyat. Saya setuju untuk kita tukar saja nama Laut Cina Selatan kepada Laut Malaysia. Bukan jadi isu pun.
Walaupun kita tukar nama Laut Cina Selatan kepada Laut Malaysia contohnya, belum tentu ianya diiktiraf oleh dunia. Bahkan negara Cina pun tak kisah. Tapi penukaran nama ni sebagai antara cara kita melawan tuntutan Cina. Bertegas dengan perairan kita, tunjuk yang kita ni juga berani melawan. Korang kena ingat ya, Cina pun tukar nama-nama kawasan utama laut kita dekat Sarawak sana tu tau. Contohnya Beting Raja Jarum, dia tukar kepada Baikang Ansha. Dan ada lagi beberapa lagi nama yang Cina tukar kepada nama Mandarin. Ini pun kena ambil kira. Tak usah pening kepala lah dalam bab ni. Tukar je lah. Lagipun negara-negara jiran kita pun dah lama buat. Contohnya Indonesia, Laut Cina Selatan mereka panggil Laut Natuna Utara. Apapun, di samping kita tukar nama Laut Cina Selatan ni, kerajaan boleh perkasakan lagi aset tentera laut kita sebagai langkah berjaga-jaga. Seriuslah, kalau ada lagi sesiapa yang tak setuju dengan cadangan ni, saya rasa sanksi sama ada mereka tak faham taktik peperangan atau memang mereka ni jenis penakut. Anda yang mana satu? Ketegasan Indonesia dalam mempertahankan wilayah teritorialnya tentu dapat menjadi contoh untuk negara lain di kawasan Asia Tenggara. Indonesia tentu tidak akan membiarkan negara lain mengambil satu jengkal pun dari wilayahnya sesuai semboyan kita NKRI harga mati. Bagaimana pendapatmu mengenai ini sob? Tulis di komentar.